Adia. Hai. Hai. Hai Ira. Hai. So Ira, apa pendapat awak tentang hari ni? Paling best. Panel korang best ke apa? Panel korang best? Okay. Dah lepas. Okay, nice people. Hai. Gulai inovasi semua. Dah habis semua. Dah habis, okay. Good job. Good job, guys. Good job. Sekejap, okay. Kira apa kau buat tadi? Kira. Project, my project. Okay, diorang tanya banyak tak? Banyak. Maksud kau macam mana kau seorang kot? Nasib baik lah boleh jawab. Oh, Alhamdulillah. Nasib baik diorang sokong. Bersama jejaka-jejaka idaman Malaya. Jejaka ya? Siapa? Nak cakap apa? Saya. Cakap apa? Saya boleh kan? Tak payah lah. Saya dah habis present. Dah. Apa pendapat awak tentang? Tak nak. Saya rasa present, panel saya perlukan rawatan rambut. Panel saya banyak tanya. Panel tak suruh nyanyi. Apa? Kenapa panel saya macam Melayu lah? Cakaplah hai. Okay. Nampak tak ni pun siapa? Okay. Ada apa-apa yang nak bagi tahu pasal hari ni ke? Hari ni tak happy, saya dah habis bizen. Okay. Saya dah lepas gara-garanya. Okay, hari ni. Oh, saya happy lah. Okay, panel-panel okey lah. Ya? Panel okey lah. Panel bagi saya, saya dapat tadi okey. Tapi yang belakang saya, tak tahu lah. Tak okey sih. Bosip ni. Kenapa? Okay, next. Okay. Kita ada next target. Hai. So, seeker saya pada hari ni anda buat apa? Ha? Dah lepas lah. Dah lepas. Tapi tak boleh, saya lepas lagi. Mana tak jumpa Ana tadi? Hai Ana. Dia tak resepi mak ayah dia. Hai Pak, lepas sikit apa? Pak lawan. Hai. Kan Nurin. Hi. Okay, so hari ni cerita sikit. Okay, everything's going well. Okay, so went well. Everything's so good. Everything's so good. And then the panel. Panel. The number the panel. Panel want to buy? Yes. The product. Oh my god. Dia tinggalkan name card lagi. Dia name card dia. Well, nice though. Ini vlog ke? Yeah, ini vlog daripada perempuan lain ya. Hai. Ada ucapan untuk diorang tak? Tapi diorang dah habis lah. Cakap. Cakap apa? Okay. So, setelah mengharungi Viva bersama Pesara, Pena Dalam. So, hari ni pun dah habis Viva untuk Pena Luar. So, kita tinggal dulu keputusan je lah. Okay. Kita tengok siapa yang dapat semua. Gulak semua. So, korang tadi okey tak? Okay. Dengar rekod dah ni? Ya, dengar rekod lah. What's a kingdom without a queen? Life ain't easy, got not a lean. Nasri, cakap hai, cakap hai. Hai. Kau busy ke? Tak, ni, MYD ni. Aduh.
Selalu crying di mataku. Dia buat mawa Hi guys. Kita lupa tanya tuan kamera, tuan phone. Macam mana yang phone anda digunakan untuk membuat sebuah vlog hari ini? Saya pasrah dan redoh. Siapa yang bagi sebenarnya? Sendiri. Ini sebenarnya buaya yang lepas. Gipa saya rasa lah. Harap tak habis. Oh, 100 gip banyak lagi. Tapi kita boleh pakai banyak-banyak lagi. Buaya? Masuklah. Kamu eh? Boleh lagi. Aku lagi cari lagi Google. Aku dah jumpa pencuri seterusnya. Pencuri Google ke? Aku retry balik. Okay. Pencuri Google seterusnya. Pencuri lagi. Gula sedap. Mana gula sedap? Pasal dah ni. Ini yang baby tu, baby stroller. Ah, stroller. Kita curi lagi dekat orang punya, kan? Kita letak kat kita punya. Kali ni kita sambung vlog kita. Vlog kita sekali ni berlainan sebab dapat hadiah emas. Emas sis. Okay. Basilau. Tahniah Iman. Apa? Iman Iman juga. Tahniah everyone. Eh, mau ke sedih. Acar, acar guys. Mana tu nak bagi dia suci, bersih dan juga clean and clear. Lepas je. Haa, ni lah dia punya. Jadi, gift. Oh, gift. Jangan nangis. SB tak ada. Kita dah nak habis. Habis. Bawa nak lari. Kita ambil gambar. Kawan saya. Ini dia kawan saya. Kaki klaim. Rasuah. Main kabel. Ni yang ni kuat deki. Dia kawan saya.